Strike-nya. Geng, assalamualaikum. Geng-geng, sahabat-sahabat semua, berjumpa lagi. Aku Haji Kester Diary. Geng, berjumpa lagi. Hari ni aku turun saltwater, geng. Okay, saltwater. Lepas tu aku turun hari ni berempat. Empat, kan? Terima kasih. Tapi yang ni, geng, aduh, hampir-hampir dilipat. Haji lambat sikit ni. Tak kejap bangun tidur tu aku, geng. Alamak. Atau ada dua orang lagi, Sophie dengan Angguh depan ni. Nanti aku tu dia orang. Nanti aku perkenalkan pada korang semua. Member lama tu, kan, memang dia orang biasa sibuk bekerja. Sekejap lagi tunggu dia orang sampai. Belakang. Oh, cukup lebih. Oh, pakai bar, jangan pakai bar, nak kenal. Kapu saya kau, Sophie, kan, member aku. Lama tak tengok sekali, Vi? Oh, lama gila. Lama gila, tak? Lah tahun lepas, tak? Lah tahun lepas kita pergi jengka, tak? Jengka. Oh, kita tengok jengka. Aduh. Ni seorang lagi. Ni kita punya member aku, member lama ni, kan. Daripada sejak kata satu lagi, kan. Sekelas sekali, form 5. Lepas tu sampai sekarang, member. Sampai gumpal lagi. Sampai gumpal lagi ni. Tapi abis nak main sotong je hari ni, tak? Oh, sotong. Tapi air macam ni, kan. Oh, jeng. Sotong nak jenis, abis, tak? Lepas tu Abang dengan Sophie ni, kan, sebab dia orang ada kerja. Dia orang pun dah slow-slow nak gerak balik, kan. Aduh, baru nak ngain sekali. Tak sempat kot. Sempat jumpa je, kan. Ada barang ni? Jetik lu. Gang, pak kena. SP. Ah, air sembang gini. Come here. Ah, main. Pam lagi. Oi, kaso. Pak Ang, keluar lagi drag ni, Pak Ang. Ketak sikit drag, Pak Ang. Bogo. Main terang sekali. Kalau putus. Kasuh bagang kau? Kasuh. Ya, dok. Ya, aku terang ambil alih. Morong. Weh, masuk kau gang, weh. Ya. Masalah, weh. Allah! Berasa dia pergi. Allah, minta maaf, lah. Allah! Yang kena buli, kan. Kena buli, dah. Kasuh. Memang kasuh. Eh, aku jetik lah. Berasa pergi, kan. Tarik pun kasuh. Makan je. Allah, sayang. Ya, aku tak siap lagi barang ni. Oh. Cuba lagi, kan. Tarik borong ke? Itu lah. Oh, sayang kau. Jetik apa? Kau berkeliling, eh? Geng, baby kerapu. Balik. Apa ni? Rakus. Bye.
Tak yang. Tak yang. Alhamdulillah. Ke rapu sleeper. Pasti Berkeley ke? Opening night. Kita ambil tekapan nak. Pak lepek tidur ke? Baik kan? Baik. Alhamdulillah. Baik kan? Kerapu manis lagi kan? Eh, kerapu manis pada. Kerapu keling lagi. Kerapu sleeper. Kan? Kemah. Kemah. Strike ni. Strike yang kastor ni. Strike ni. Strike ni, strike ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah kan kita kan. Oi, macam mana ni nak naik ni? Pang, pang, pang. Legri, legri, legri. Jiti, jiti, jiti. Tengok, sana tak, sana tak. Kejap ya, kejap ya. Ya. Alhamdulillah. Molek, molek, licik, licik, licik. Pijak, pijak tergitik, pijak tergitik. Eh, Pak Ang tidur. Bangun dah. Molek, Pak Ang, jayak. Pegang leader dulu, pegang leader dulu. Okay, pegang leader dulu, relax dulu. Molek, Pak Ang, bismillahirrahmanirrahim. Molek, Pak Ang, molek, Pak Ang. Molek dulu. Ya. Allah, aku bawa Pak Ang masuk. Terima kasih, Pak Ang. Alhamdulillah. Naik, naik, naik. Alhamdulillah. Terima kasih, Pak Ang. Aduh. Hei, saya sedap ni, Pak Ang. Saya sedap. Gang, terima kasih banyak, Pak Ang. Pak Ang, mantap. Terima kasih banyak. Oh, naik juga. Naik juga. Oh. Ingat oh, ingat kakak merah tu tadi. Lah, dia depan biar batu tu. Tepi depan tu. Sah sah sah. Lek jatuh rasa sah sah sah. Lek sah sah sah. Bahang ke dia. Aduh, gang kita view gang. Gang kita. Gang, first travel gang. GT. Hai, 800 900 ni. Kat sekilo kau faham? Oh, dekat sekilo dia, gang. Ni, gang.
Oh, GT kita geng. Geng. Mantap, alhamdulillah. Ni, pakai dalam ambil eh. Apa geng? Pakai dalam ambil. Solid. Solid. Mantap. Cuba geng. Tak pakai jeep lah, tak ada jeep ke? Tu ada dalam, tu tu, dalam lekah. Oh, SUV. Sekejap. Strike bang, strike. Ha? Seria? Pagi hilang ke? Geng, strike geng. Mana yang terlampau lagi? Lemah bang. Panggilan tu bukan lah. Over loko. Over loko. Okay, cuba lagi kan. Aku nak bagi jik kat Pak. Kau ingat pakai panggilan lah tadi? Jangan. Dan cuba lagi kan. Kajik 7 day. Cuba lagi. Lepas jauh sikit. Oh, strike. Strike. Oh, ni kasar, ni kasar, ni kasar. Strike, strike, strike. Strike. Strike ni, strike ni, strike ni. Lemuh, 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 lemuh. Ni kasar, ni kasar, ni kasar. Ni kasar, ni kasar, ni kasar. Oh, tekan, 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 tekan. Strike kan? Sekejap, sekejap. Ah, ni mana ikan? Oi, mana ni? Sini, sini, sini. Oh, ya, Pak Ang duduk sini tadi. Ah, tu dia. Ingatkan kasar ambil jauh punya. Akak lalu. Alhamdulillah. Kasar lah, tak. Nice. Nice. Aduh, dah jejak juga tadi. Yang lepas jauh. Geng. Ini kan, kalemoh kita kan. Oh, panjang geng. Kalemoh. Alhamdulillah. Geng, mantap. Pakai jik ni. 7 day, 21 gram. Warna pink, chrome. Alhamdulillah. Lahan ni ke, lewat.
Strike ya. Bang. Omo loko. Okey loko geng. Omo. GT. Ya cuba ya. Wah, ayo. Ada bang. Tok GT kakak putih gitu betul. Sebab tok jauh dah dia ambil tu. Oh, tok jauh dah tu pelik tu. Tok takkan GT. Tapi memang GT ada kat sini. Jalan lanjut kalau sini. Lekat kot sekali. Lekat. Kamu haji ada lagi ni ambil lah. Ambil sipang. Kau kenangan ambil sipang. Kau kau kenangan ambil ah sipang pakar. Mai asy biar. Tambo. Apa biar. Jangan aji. Ada benda pun. Tak tengok. Ada banyak lagi. Itulah ambil. Tadi sebelum bahang hok kena buli, bukan kena buli lokoh sebenarnya. Hok tu bukannya kena buli lokoh sebenarnya. Lokoh. Logo dah. Ya nampak logo. Oh, logo kan ni. Gila. Berak. Kamu oi. Ambil tu. Sik. Drag keluar. Dang ketak sekali ni. Drag sebenarnya ketak dah. Dah ketak sekali kok. Tuh lah kau. Wah. Dia gigi kan. Tapi pang juga. Dia gigi kan. Dia ambil. Sah. Lepas tu dia bawa. Setelah gitu. Tapi gaya dia bawa tu macam GT ataupun kakak putih asal. Sebab nak kabur lembut tak lembut kan? Tahu lah ikan benda. Tapi tak ada lopak tau. Tak ada. Tapi kasur. Kalau putih kasur. Hmm. Kasur lah. Hot tu tak tarah tu. Atas-atarah atas pada 4 kilo. Bahang pakai macam orang ni. Kasur bang. Ada. Sebelum bahang hot tu. Lepas tu. Tak lekat. Sebelum tu tak lekat kot. Lemuh. Ada lagi. Ini. Oh, letak ni. Ya. Yeah. Oh, boy, gengar. Tak, lagi sebab mata tu. Kalau mata halus sikit, lekat rasa dua mata. Oh. Geng, mana cerah sikit? Oh, lebih kurang eh. Oh, pusing dulu keadaan. Sini lah cerah, geng. Geng, siap dah aku mancing dengan Pak An. Mana, Pak An? Parok air ni. Parok air. Seorang kena buli. Pak An kena buli, cukai. Haji kena buli, barang ada. Itulah, daik cukai ni. Dia suruh pakai Mustang body 2500. Apa geng? Aku kena buli kau tadi, bukan buli kan, lokoh tak lepas naik. Wah, sayangnya geng. Aduh, tak tahulah barang benda kakak putih rasa ke, GT ke, lebih kurang gitu lah. Dia ambil, tak jauh dah sebenarnya. Jeep lah, Jeep. Warna pink. Pink chrome. Lepas tu geng, rezeki setakat ni geng. GT ni ada lebih kurang kat sekilo lah geng. Rasa ni geng. Oh, tanya aku. Oh. Ataupun 900 gram dia nak tanya. Pak. Lebih kurang. Tengok, ekor dia. Lepas tu ni lemah seko geng, seko hati. Lepas tu lemah lagi seko tadi, lokoh. Dia sampai tepi batu dah geng, tengok bersama dengan Pak. Tengok. Lepas tu rekor dah haji lemah. Macam mana geng? Macam kat ni lah rezeki geng, lembih. Lembih susah geng. Lembih korang kena firasat hati. Kena cari ikan, kena pujuk sampai ikan buka mulut. Lepas tu geng tak ada, aku rasa cukup setakat ni vlog aku. Kalau korang suka channel aku, jangan lupa untuk belanja, like, subscribe, share dan komen. Untuk itu geng, aku minta diri dulu geng. Salam hormat daripada aku, Aji Caster Diary. Sehingga kita berjumpa lagi di next vlog aku akan datang, InsyaAllah. Assalamualaikum. Bye bye. Laju setakat.